Dalam perkembangan lain, Datuk Seri Abdul Karim berkesempatan merasmikan pertandingan aneka bola sekolah-sekolah menengah persendirian China peringkat nasional ke-10 tahun 2023 bertempat di Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS. Dalam ucapannya, beliau menjelaskan sukan perlu dijadikan sebagai platform memupuk semangat perpaduan antara kaum bagi menjadikan negara terus harmoni dan berjaya. Katanya pemupukan semangat dan penyatuan dalam pasukan mampu diterjemahkan semua ahli dalam kehidupan seharian mereka di luar termasuk dalam hubungan dengan rakan-rakan dari kaum lain. Sports is very very good for you all. As much as possible, we should not have politics in sport. We should not have disparity, racial disparity in sport. Sport is the venue for us to build ourselves, to build our character. And also apart from that, when you are involved in sport, it builds up that fighting spirit in you, which will in some way will make you be a better person. Beliau juga Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak turut bermurah hati memperuntukkan RM200,000 melalui kementeriannya sebagai tanda sokongan Kerajaan Sarawak terhadap kejohanan itu. Untuk rekod, sebanyak 43 buah sekolah telah mendaftar untuk kejohanan ini dengan penyertaan hampir 1,700 peserta dari berbagai sekolah persendirian di seluruh Malaysia. Kejohanan anjuran Kuching Chong Hua Middle School No. 1, No. 3 dan No. 4 tersebut akan berlangsung selama 5 hari di UNIMAS.